Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama cikgu Nur Faizal binti Muhammad Said dari SMK Sultan Abdullah Cenderung Balai. Pada hari ini, kita akan membincangkan topik teknologi genetik. Standard pembelajaran hari ini ialah 13.1.1, iaitu menghuraikan maksud kejuruteraan genetik, dan yang kedua, menghuraikan maksud organisma terubahsuai genetik ataupun genetically modified organism. PDPR pada hari ini akan tercapai sekiranya murid-murid dapat menyatakan maksud kejuruteraan genetik dan organisma terubahsuai genetik, dan yang kedua dapat menyatakan sekurang-kurangnya dua organisma terubahsuai genetik. Tahukah murid-murid apakah yang dimaksudkan dengan kejuruteraan genetik? Cuba lihat paparan yang cikgu sediakan ini. Kejuruteraan genetik merupakan satu teknik manipulasi gen untuk mengubah suai genetik sesuatu organisma bagi membentuk satu kombinasi gen yang baharu. Mari kita lihat paparan seterusnya. Organisma sama ada haiwan, tumbuhan ataupun mikroorganisma yang dihasilkan melalui proses DNA recombinant dikenali sebagai organisma terubahsuai genetik. Tetapi bagaimanakah teknologi DNA recombinant dilakukan? Apakah teknologi DNA recombinant? Teknologi DNA recombinant juga dikenali sebagai rDNA. Teknologi DNA recombinant merupakan kejuruteraan genetik yang melibatkan pemindahan segmen DNA daripada satu organisma ke dalam organisma yang lain. Namun, adakah murid-murid tahu apakah yang dimaksudkan dengan segmen DNA? Segmen DNA merupakan kepingan. Kepingan DNA pada kromosom. Ia juga adalah serpihan ataupun bahagian DNA tertentu. Dengan menggunakan teknik DNA recombinant, maka ahli biologi dapat membina semula DNA atau genom bagi sesuatu organisma. Tahukah murid-murid apakah yang dimaksudkan dengan genom? Genom merupakan satu set DNA lengkap bagi suatu organisma yang merangkumi kesemua gen organisma tersebut. Sekarang, mari kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan organisma terubahsuai genetik. Organisma terubahsuai genetik adalah organisma yang mengandungi DNA recombinant dan ia dikenali sebagai organisma transgenik. Mari cikgu tunjukkan beberapa contoh organisma transgenik. Contoh organisma terubahsuai genetik yang pertama ialah lembu. Susu yang dihasilkan oleh lembu ini tidak mengandungi beta-lactoglobulin yang menyebabkan alergi kepada kanak-kanak. Contoh yang kedua ialah ikan glow ataupun ikan berpendar flow. Cantik kan? Dan contoh yang terakhir ialah tikus. Cuba murid-murid dapatkan maklumat tentang organisma terubahsuai genetik yang lain. Demikianlah sesi PDPR siri yang pertama berkaitan dengan organisma terubahsuai genetik. Kita bertemu lagi dalam siri yang kedua. Sekian, terima kasih.